Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid sekalian. Apa khabar semua? Cikgu berharap semua murid berada dalam keadaan sehat sejahtera. Saya Cikgu Hasinawati binti Hashim dan lebih dikenali sebagai Cikgu Ina dari Sekolah Kebangsaan Sri Jeluk Kajang, Selangor. Baiklah, murid-murid. Dalam sesi pembelajaran pada hari ini, kita akan mempelajari tajuk ruang yang melibatkan perimeter dan luas. Sudah bersediakah murid-murid? Kalau sudah bersedia, ayuh sama-sama mengikuti pengajaran yang akan cikgu laksanakan pada hari ini dari mula hingga akhir. Jangan ke mana-mana ya. Baiklah, pada akhir aktiviti pengajaran dan pembelajaran pada kali ini, murid-murid dapat pertama menentukan perimeter gabungan dua bentuk poligon sekata hingga 8 sisi termasuk segitiga bersudut tegak, segitiga sama kaki dan segi empat tepat. Kedua, menentukan luas gabungan dua bentuk melibatkan segi empat tepat, segi empat sama, segitiga sama sisi, segitiga sama kaki dan segitiga bersudut tegak. Sebelum cikgu memulakan sesi pembelajaran, pastikan murid-murid bersedia dengan buku teks, buku catatan dan alat tulis. Ini adalah untuk memudahkan proses pembelajaran kita nanti. Cuba murid-murid berfikir sejenak. Apa yang dimaksudkan dengan perimeter? Dengar baik-baik ya. Perimeter ialah ukuran panjang keliling atau ukur lilit sesuatu objek, kawasan atau rajah. Untuk mengira perimeter, kita mesti tambahkan panjang semua sisi luar objek, kawasan atau rajah. Sekarang, murid-murid sudah tahu maksud perimeter. Mari kita lihat pula maksud bentuk gabungan. Apakah maksud bentuk gabungan? Tentu murid-murid tidak sabar ya untuk mengetahuinya. Baiklah. Bentuk gabungan ialah bentuk yang terbina daripada gabungan dua atau lebih bentuk lain. Bentuk-bentuk tersebut mestilah bercantum antara satu sama lain. Jika tidak bercantum, ia bukan bentuk gabungan. Ingat ya, murid-murid? Jom kita sama-sama melihat contoh bagi pengiraan perimeter. Contoh pertama. Rajah A menunjukkan sebuah segi empat sama dan sebuah segi empat tepat. Berapakah perimeter bentuk gabungan tersebut? Perimeter rajah A ialah 20 cm tambah 20 cm tambah 35 cm tambah 15 cm tambah 15 cm tambah 5 cm sama dengan 110 cm. Maka jawapan bagi perimeter rajah A ialah 110 cm. Seterusnya, kita lihat pula contoh yang kedua. Rajah B menunjukkan sebuah segi empat tepat dan sebuah segitiga bersudut tegak. Kira perimeter bagi bentuk gabungan tersebut. Perimeter bagi rajah B ialah 22 cm tambah 18 cm tambah 5 cm tambah 10 cm tambah 15 cm
bersamaan dengan 70 sentimeter. Jadi, perimeternya ialah 70 sentimeter. Sebelum cikgu meneruskan contoh seterusnya, cikgu ingin ingatkan semula perimeter ialah ukuran panjang keliling atau ukur lilit sesuatu objek, kawasan atau rajah. Baiklah, kita teruskan dengan contoh yang ketiga. Rajah C menunjukkan sebuah segi empat tepat ABCD dan sebuah segi empat sama EFGH di dalamnya. Panjang AE sama dengan EF sama dengan FB. Hitung perimeter kawasan belorek. Perimeter kawasan belorek ialah AB tambah BH tambah HG tambah GF tambah FB tambah BC tambah CD tambah DA, iaitu 5 cm tambah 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 10 cm tambah 15 cm tambah 10 cm sama dengan 60 cm. Jawapan bagi perimeter kawasan belorek ialah 60 cm. Mari kita lihat contoh yang keempat. Rajah D menunjukkan sebuah heksagon dan sebuah segitiga sama kaki. Kira perimeter bagi bentuk gabungan tersebut. Perimeter bagi rajah D ialah 8 cm tambah 6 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 cm sama dengan 44 cm. Maka perimeter rajah D ialah 44 cm. Bagaimana murid-murid? Boleh faham setakat ini? Baiklah murid-murid. Kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini dengan mengira luas gabungan dua bentuk pula. Kita lihat dahulu apakah yang dimaksudkan dengan luas. Luas ialah ukuran ruang sesuatu permukaan atau kawasan tertutup. Untuk ukuran luas ialah unit persegi. Cara pengiraan luas pula ialah panjang darab lebar. Jom kita imbas kembali maksud bentuk gabungan yang telah kita bincangkan tadi. Bentuk gabungan ialah bentuk yang terbina daripada gabungan dua atau lebih bentuk lain. Bentuk-bentuk tersebut mestilah bercantum antara satu sama lain. Jika tidak bercantum, ia bukan bentuk gabungan. Baiklah, murid-murid. Kita telah ketahui cara pengiraan perimeter bagi bentuk gabungan. Mari kita lihat pula contoh cara pengiraan luas bagi bentuk gabungan. Contoh pertama. Rajah menunjukkan gabungan segi empat tepat dan sebuah segitiga bersudut tegak. Kira luas bentuk gabungan ini. Langkah pertama, cari luas rajah A. Luas rajah A ya, sama dengan 1/2 darab tapak darab tinggi atau setengah darab tapak darab tinggi. Baiklah, mari kita selesaikannya. 1/2 darab 10 cm darab
9 cm. Mula-mula, kita masukkan 10 cm dengan 2 menggunakan sifir 2. 2 bahagi 2 menjadi 1. 10 cm bahagi 2 menjadi 5 cm. Sekarang, kita darabkan 5 cm dengan 9 cm. Jawapannya ialah 45 cm persegi. Langkah kedua, cari luas bagi rajah B. Luas rajah B ialah panjang darab lebar. 10 cm darab dengan 4 cm. Jawapannya ialah 40 cm persegi. Langkah ketiga, kita cari luas kawasan belorek, iaitu luas rajah A tambah luas rajah B. 45 persegi tambah 40 persegi bersamaan dengan 85 persegi. Tentu murid-murid tidak sabar-sabar untuk melihat contoh yang kedua. Jom, murid-murid. Contoh kedua. Dengar baik-baik ya. Rajah menunjukkan gabungan sebuah segi empat tepat dan sebuah segi empat sama. Kira luas bentuk gabungan ini. Langkah pertama, cari luas rajah G. Rumus luas ialah panjang darab lebar. Jadi, 12 cm darab 9 cm. Jawapannya ialah 108 cm persegi. Langkah kedua, cari luas rajah H, iaitu 3 cm darab 3 cm. Jawapannya ialah 9 cm persegi. Langkah ketiga, tambahkan luas rajah G dan rajah H, iaitu 108 cm persegi tambah 9 cm persegi. Jawapan bagi luas kawasan belorek ialah 117 cm persegi. Mari kita lihat contoh yang ketiga pula. Rajah menunjukkan gabungan dua segi empat tepat M dan N yang sama saiz. Rajah M dan N bergabung secara bertindan. Kira luas kawasan belorek. Langkah pertama, kita mesti tolakkan 3 cm daripada 8 cm. Kita akan dapat 5 cm. Perlu diingatkan bahawa kawasan belorek bagi rajah M adalah sama luasnya dengan kawasan belorek bagi rajah N. Dengan itu, kita hanya perlu mencari luas kawasan belorek satu rajah sahaja dan kemudiannya perlu didarab dengan dua. Langkah kedua, cari luas kawasan belorek bagi rajah M, iaitu 5 cm darab 3 cm. Jawapannya ialah 15 cm persegi. Langkah ketiga, darabkan 15 cm persegi dengan 2. Jawapan bagi luas kawasan belorek ialah 30 cm persegi. Kita teruskan lagi dengan contoh yang keempat. Rajah menunjukkan gabungan dua segi empat sama GHIJ dan KMNO yang sama saiz. Panjang KL sama dengan LM, KP, PO, JP, PI, LI dan HL. Kira luas kawasan belorek.
Mari kita kira bersama-sama ya. Perlu diingatkan, luas segi empat sama ialah panjang darab lebar. Langkah pertama, kita cari luas GHIJ iaitu 8 cm darab 8 cm. Kita akan dapat 64 cm persegi. Langkah kedua, kira luas KLIP. Luas KLIP sama dengan 4 cm darab 4 cm. Jawapannya ialah 16 cm persegi. Langkah ketiga, kita rujuk kepada kehendak soalan iaitu luas kawasan beloret. Luas kawasan beloret ialah luas GHIJ tolak luas KLIP dan jawapannya perlu didarabkan dengan 2. Maka 64 cm persegi tolak dengan 16 cm persegi. Kita akan dapat 48 cm persegi. 48 cm persegi ini perlu didarabkan dengan 2. Jawapannya ialah 96 cm persegi. Baiklah murid-murid, cikgu harap murid-murid dapat memahami dengan jelas pengiraan bagi perimeter dan luas gabungan dua bentuk. Seterusnya, bagi mengukuhkan lagi kefahaman murid-murid, di sini cikgu sertakan beberapa soalan. Jom kita lihat sama-sama. Soalan pertama, dengar baik-baik ya. Rajah menunjukkan dua buah segi empat tepat iaitu rajah ABCD dan rajah FGHI. Cari luas dalam sentimeter persegi bagi kawasan beloret. B. Cari perimeter kawasan beloret. Seterusnya, mari kita lihat pula soalan kedua. Rajah menunjukkan gabungan sebuah segi empat tepat dan sebuah segitiga bersudut tegak. Berapakah luas bentuk gabungan ini? B. Berapakah perimeter bentuk gabungan ini? Baiklah, murid-murid. Sekarang, marilah sama-sama kita semak jawapan bagi kedua-dua soalan tersebut. Sudah bersediakah? Ayo, kita semak sama-sama ya. Cikgu imbas kembali soalan yang pertama. Rajah menunjukkan gabungan dua buah segi empat tepat iaitu rajah ABCD dan rajah FGHI. Cari luas dalam sentimeter persegi bagi kawasan beloret. B. Cari perimeter kawasan beloret. Kita selesaikan satu persatu ya. Soalan 1A. Cari luas dalam sentimeter persegi bagi kawasan beloret. Langkah pertama, cari panjang FG. Panjang FG sama dengan DC tolak DF tolak GC. 22 cm tolak 3 cm tolak 7 cm sama dengan 12 cm. Langkah kedua, cari luas ABCD. Ingat ya murid-murid, luas ialah panjang darab lebar. Dengan itu, 22 cm darab 10 cm. Jawapannya 220 cm persegi.
Langkah ketiga, kita perlu cari luas FGHI. Luas FGHI ialah 12 cm darab 2 cm. Kita akan dapat 24 cm persegi. Langkah keempat, kita cari luas kawasan beloret. Luas kawasan beloret ialah luas ABCD tolak luas FGHI. 220 cm persegi tolak dengan 24 cm persegi. Jawapannya ialah 196 cm persegi. Oleh itu, luas kawasan beloret bagi soalan pertama ialah 196 cm persegi. Mari kita selesaikan soalan 1B pula, iaitu cari perimeter kawasan beloret. Cikgu ingatkan semula ya, perimeter ialah ukuran panjang keliling atau ukur lilit sesuatu objek, kawasan atau rajah. Untuk mengira perimeter, kita mesti tambahkan panjang semua sisi luar objek, kawasan atau rajah. Maka, perimeter kawasan beloret ialah AB tambah BC tambah CG tambah GH tambah HI tambah IF tambah FD tambah DA. 22 cm tambah 10 cm tambah 7 cm tambah 2 cm tambah 12 cm tambah 2 cm tambah 3 cm tambah 10 cm. Jawapannya ialah 68 cm. Tahniah cikgu ucapkan yang telah berjaya menyelesaikan soalan yang pertama dengan tepat sekali. Ayuh, kita selesaikan soalan yang kedua. Rajah menunjukkan gabungan sebuah segi empat tepat dan sebuah segitiga bersudut tegak. A, berapakah luas bentuk gabungan ini? B, berapakah perimeter bentuk gabungan ini? Kita selesaikan satu persatu ya. Kita cari dahulu luas bentuk gabungan. Langkah pertama. Luas rajah C ialah 3 cm darab 10 cm. Jawapannya 30 cm persegi. Langkah kedua. Luas rajah D pula ialah 1/2 darab tapak darab tinggi. 1/2 darab 16 cm darab 10 cm. Mula-mula kita masukkan 16 cm dengan 2 menggunakan sifir 2. 2 bahagi 2 menjadi 1. 16 cm bahagi 2 menjadi 8 cm. Sekarang, kita darabkan 8 cm dengan 10 cm. Jawapannya ialah 80 cm persegi. Luas bentuk gabungan ini ialah
30 cm persegi tambah 80 cm persegi. Hasil tambahnya ialah 110 cm persegi. Sekarang, kita cari pula perimeter bentuk gabungan ini. Kita perlu tambahkan 3 cm tambah 20 cm tambah 16 cm tambah 3 cm tambah 12 cm. Kita akan dapat 54 cm. Jadi, perimeter bentuk gabungan ini ialah 54 cm. Syabas dan tahniah cikgu ucapkan kepada yang telah berjaya menyelesaikan soalan-soalan tadi. Sebelum cikgu mengakhiri pembelajaran pada kali ini, marilah sama-sama kita imbas kembali kemahiran yang telah kamu pelajari. Pertama, perimeter. Perimeter ialah ukuran panjang keliling atau ukur lilit sesuatu objek, kawasan atau rajah. Untuk mengukur perimeter, kita mesti tambahkan panjang semua sisi luar objek, kawasan atau rajah. Luas pula ialah ukuran ruang sesuatu permukaan atau kawasan tertutup. Untuk ukuran luas ialah unit persegi. Luas bersamaan dengan panjang darab lebar. Akhir kata, cikgu mengucapkan selamat maju jaya kepada murid-murid semua. Jumpa lagi pada masa akan datang. Salam sayang daripada cikgu buat semua. Sekian, terima kasih.